jualan tak jadi masalah lah. Benda ni sentiasa ada dalam sentiasa ada permintaan lah. Permintaan pun boleh tahan, agak tinggi jugalah. Timbang kilo macam ni, harga dia macam ni? Okey, untuk kita jual kepada pembeli, kita jual RM per kg. Maknanya 1 kilo lebih kurang dalam RM4 lah, ataupun RM3.50 ke RM4 1 kilo per kg. Maknanya jualan-jualan ni dalam timbang lah. Dia tak kira pada sepokok atau 2 pokok, dia aja jualannya melalui kg lah, per kg lah, RM per kg.